Roof. Menyau. Light. Juh, lawa gila. Tambah light terus lawa, guys. Hi guys, welcome back to my channel, Kamil Zaha. Yes, that's me. Jangan lupa subscribe, guys. Guys, berjumpa lagi kita di video kali ini. Saya harap korang semua di kawasan sana sihat walafiat. Saya kat sini, alhamdulillah guys, sihat. Guys, di video kali ini saya main game Roblox. Dan di game Roblox ni, saya nak main game Mega Mansion Tycoon. Tak habis lagi Mega Mansion Tycoon kita, guys. So, macam yang video before ni, part 5. Tak silap saya, 45 ke 46? 45. Kita dah dah tengah on the way untuk siapkan beach house. Dan kita dah siapkan yang floor 1, guys. Kita ada 100 juta. Dan di video kali ni, kita akan siapkan yang floor 2. Ada yang komen floor 2? Kita akan siapkan floor 2. Okay? So, stay tune lah. Next part. Tapi kita akan habiskan juga Mega Mansion Tycoon ni. Jom tengok pengembangan Mega Mansion Tycoon Kamil Zaha, guys. Bagi siapa yang dah habis sampai habis, good job korang main sampai habis. Tapi kalau siapa yang rasa macam lama gila nak habiskan, korang layan video saya, okay? Korang tahulah kalau main Mega Mansion Tycoon, apa yang boleh dapat, apa yang tak boleh dapat. By the way, saya dah dapat semua kereta tau. Cantik. Okay, jom kita masuk ke dalam game, guys. Let's go. Okay guys, kita dah pun masuk ke dalam Roblox Mega Mansion Tycoon. Dan kita nak siapkan beach house ni. Apa benda ni? Update log. New update. Macam biasalah kalau kita masuk new update. Ada 10, 100, 1000, 10,000, 100,000, juta. Ada 1,500,000. Ambil lah guys. Tambah lagi rasa, jom kita jom sikit. Ni rumah kita Mega Mansion, guys. Kita dah siap lah guys ni, Mega Mansion. Jom kita pergi ke beach house, guys. 31. Tak lama lagi siap lah guys. Senang cerita, kita siapkan dua terus, guys. Sekejap, kita parking dulu kereta. Kita ada banyak kereta ni, guys. Alah, tak habis loading lagi lah. Saya rasa saya paling kaya lah kat dalam ni, guys. Kita spawn lah mana-mana kereta. Tak habis loading lagi ni. Baru betul dua kereta biru saya. So di video ni, saya dekat betul-betul sebelah. Ada kawan kita tengah buat beach house jugalah, guys. Tu kita di jiran lah kat sebelah. Kita di jiran lah, guys. So jom kita siapkan floor 2, guys. So kita teruskan kita punya mission, guys. Wall kita buat ada art dog. Okay, ni bilik apa ni, guys? Cuba teka bilik apa. Saya rasa ni bilik master bedroom. Chef. Kita beli wall. Okay, kita beli wall. Window. Oh, kita boleh keluar ni. Teleskop. Nak scoding siapa? Computer. Boleh melayari internet di sini, guys. Tak pun buat Roblox. Bin bag. Buat rumah banyak-banyak. Nak buat apa? Sekejap, internet. Sini tempat. Sekejap, beli lagi. Saya nak game tadi. Please, game tadi. Dah okey lah game tadi. Dia bertukar pula. Ni tempat kalau kita nak lepak-lepak main game, guys. Ada laptop set kat sini. Kita beli shilling. Light. Kalau Mega Mansion Tycoon ni, saya suka light. Apa ni? Exotic dealership opening in city. Price tag whooping. Breaking news. Ada berita, guys. 9 minit long police pursuit ni. Saya tak apalah. Light. Tada. Cantiknya. So, satu bilik dah siap kat floor 2. Wall kita buat ni pula. Ni bilik air ni. You je. Wall. Elevator. Boleh pergi elevator, guys. Third floor. Kita beli third floor. Tada. Kat atas, guys. Korang stay tune, guys. Third floor nanti kita akan buat juga. Okay. Macam wall. Ni apa benda ni? RM200,000 dah saja. Pasal mahal-mahal ni. Toilet ni tandas, guys. Tengok shower dia. Takutnya gelap. Patutlah dari sini macam gelap semacam. Dia kena ada cepat light ni. Tambah light cepat. Lama. Nampak light. Bawa tak seram, guys. Bathtub. Boleh mandi. Boleh use. Tapi airnya tak ada. Window. Nanti tergolek orang. Mandi macam ni jiran sebelah tengok lah. Jiran sebelah tak boleh tengok macam ni. Tapi kalau kita nak tukar baju, nak pergi ke bathtub ni kan, kantoi skodeng nanti jiran. Casing. Terus tangan lu. Buat apa-apa.
Air je buka. Okay, next. Kita pergi ke sini pula. Wall. Ada door. Okay, jom kita settle kat sini lah guys. Settle kat sini. Ni apa hal ada ceiling pula kat sini? Ceiling dah buat dah. Light. By the way, logo rumah, setiap rumah memang macam ni ya guys. Ada logo ni. Jom kita buat door ni pula. Wah, cantiknya beach house kita guys. Ada teleskop. Dia scoding ke mana, saya tak tahu lah guys. Interact. Oh, tu TV, TV, TV. Dia ingatkan interact dengan lukisan. Oh, boleh tutup lampu lah guys. Biarlah, saya nak bazirkan elektrik. So, kita pergi ke sini, jom. Siapkan level 2 ni, jom. Dan wall. Okay, teka. Ni bilik apa? Tempat kita... sekejap. Komputer. Asal skrin ni orang pula. Oh, master bedroom besar guys. Ada treadmill siap je, kita boleh guna tak? Tak boleh guna. Wall. Door. Kalau door kita boleh keluar lah. Window. Jangan. Oh, nice lah. Kita tengah sambil jogging kan, menghadap ke lautan. Oh, cantik-cantik. Lautan ke muara? Tak tahu. Window. Nak siapkan gelang kat luar. Kita siapkan kat luar pula guys. Ada tengok, kalau tengah party kat sini, kita boleh buat party kat sini guys. Tu yang buka-buka lagi kamil ni. Jom. Wall. Penghadang antara dua, antara bilik. Wall lagi. Oh, ni bilik-bilik. Ni untuk baju-baju guys. Yeah. Roof. Menyau. Light. Cuh, lawa gila. Tambah light terus lawa guys. Kita dah tadi suram je. Ni chain untuk apa ni? Oh, kalau kita, saya nak membaca apa-apa kat sini, bukan baca TV. Jason Family lagi. Taklah Jason Family. Shelf. Pal dekat sangat TV dengan kau. Tengok apa, tengok api panas yang terbakar ni. Plan. Bench. Untuk apa bench ni? Entahlah. Wall, okey ni tandas. Ya je. Shelf. Oh, wardrobe baju guys. Besar gila wardrobe baju. Rumah ni macam mana nak duduk? Rumah sana besar juga tak boleh duduk. Ni toilet guys. Seat. Jauh pemil duduk situ. Mak, air. Memang sebelah jalan raya tu boleh tengok. Kita tengok buat apa. Lepas tangan lah. Lepas tu, dah. Dah siap lah kita punya bilik. Next, yang sebelah ni yang benda yang kita nak buat guys. Door. Okay, jom. Ni apa benda agak-agak? Ni apa benda agak-agak? Wall. Gaming komputer. Bilik komputer. Bilik komputer guys. Puh. InsyaAllah guys, doakan saya dapat bilik komputer macam ni guys. 3 screen. Saya sekarang ada 1 je screen guys. Dia pakai apa ni? Pair kena gigit. Cantik ni kalau rumah saya. Best ni kalau rumah saya real life macam ni. InsyaAllah mandi guys. Semangat guys. Cantiknya dia punya kestaraan ni. Ada TV siap kat belakang. Bestnya kat belakang kan ada Roblox. Sekarang ni ada sofa macam ni dia. Door. Roof. Dah siap. Jom light kita tambah light guys. Ni dia punya benda ke tu? PS. Semua game Roblox guys. Ada pun ada game ni guys. Supraland. Saya tengah on the way main game ni. Bestnya. Interact dia hanya boleh tutup buka je. Light. Tada. Puh, cantiknya. Jom next. Suka keluar. Kok keluar sih? Kenapa keluar? Itu benda tu. Jom kita settingkan tu pula guys. Dog. Ada boleh buat kapal nanti guys. Dia suruh masuk ke dalam pula. Keluar pula je. Kita settlekan lah halalang ni guys. Kita settlekan dog guys. Kita boleh naik boat lah nanti. Oh my god guys. Next part lah. Jom kita buat next part nanti sekali dengan floor 3 guys. Okay, korang stay tune guys. Jom ni saya rasa dia suruh buat yang ketiga ni. Floor 3 ni. Kita masuk kejap. Masuk. Nak keluarnya senang. Masuknya susah. Kena naik tangga. Sekejap. Floor 3 memang kena naik lift ke macam mana?
Tak boleh, tak ada stair. Eh, tak ada stair lah guys. Kena naik lift. Itu kalau lift rosak macam mana? Ah, guys, tak ada stair guys. Kena naik lift. Oh, ini yang last kali nanti kat atas bumbung guys. Ni bumbung. Oh, okay. So, ni beach house saya guys. Tu rumah saya nampak tu kat sana tu. So, nanti saya akan siapkan yang floor 3 pula guys. So, saya akan tutup video saya sampai sini. Terima kasih bagi siapa yang tengok video saya sampai sekarang. Korang memang terbaik, korang memang awesome guys. Terima kasih banyak-banyak. Korang support saya juga. Support saya lagi dengan like video ni guys. Dengan video saya sebelum-sebelum ni guys. Terima kasih. Jangan lupa subscribe YouTube channel saya. Turn on bell. Tolong share guys. Comment kat bawah kau apa lagi nak saya main. Buat dekat Roblox ataupun game lain, korang komen je. Okay guys, terima kasih. So guys, jangan lupa juga follow semua social media saya, iaitu Instagram saya Kamil Zahar, saya punya TikTok Kamil Zahar, saya punya Facebook Kamil Page iaitu Kamil Zahar Haji, saya punya Twitter Kamil Zahar underscore, saya punya fans group Telegram iaitu Chameleon, dan saya punya Discord Chameleon Server. Semua social media tu link dia saya letak di description box below. Korang klik je, lepas tu join lah, subscribe, follow. Okay, terima kasih guys. So guys, ini musim sekarang je guys. Jaga kebersihan, jaga jarak 1 meter. Keluar bila perlu. Kalau tu pakai mask, pakai double mask lagi bagus. Lepas tu amalkan basuh tangan 20 saat. Akhir kata daripada saya guys, jaga diri, senyum selalu. Dan yang paling penting, enjoy the life. Sampai jumpa next video, next content. Bye. Assalamualaikum. Nama ada Rose Pink. Oh, Rose nama wife saya. Bye. Assalamualaikum.